Jab, jab, Khalid. Ini aku rekod ya, dari yang ni. Sleep, Khalid. Hey, go, Kambi, hey! Khalid, go, Khalid, Khalid, jangan tunggu! Hey, Asra, hey! All the way, be all the way! Bawa panjang, Khalid, bawa panjang! Come on! Panjang, panjang! Kali jab lagi, more punches, jab, jab. Corner dia, corner dia. Ah, punch lagi. Ah, relax, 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 relax. Jab dia, jab dia, jab dia. Mark. More punches, Khalid. Jab. Kita nak block ah. Eh, hands up lah. Come on, come on. All out.